Siapa sangka setiakawan lebih 18 tahun berjaya menjadi batu asas kepada peneraju terbesar Empire Susu Segar Negara Farm Fresh. Dalam tempoh kurang 9 tahun juga, syarikat diasaskan tiga anak bangsa ini mampu melebarkan sayapnya ke pasaran ekspor. Turut dimiliki 5 ladang di Malaysia dan Australia. Istimewa sempena sambutan kemerdekaan esok, Faiz Aizat Azali mendekati kisah Loy, Azmi dan Jacob yang berjaya mengangkat martabat negara ke pentas dunia. Sekitar tahun 2001, dua anak muda, Loy dan Azmi, sudah mula berkenalan dan berjinak dengan penyagaan bersama. Saya dengan Loy, actually, saya ingat lebih kurang 18 tahun. Kita dah kenal lah. Kita apa projek pun, bila ada projek, kan, aku akan panggil Loy. Saya akan panggil Loy, bro, saya dapat projek ni, so we will go together. Because since day one, bila saya kenal Loy, kita tahu we have the same inspiration, kita nak maju. Kita tak kira apa ni, and then kita nampak you ada expertise, I ada expertise, why don't we combine this expertise, jangan wastekan dia, kita jadikan dia satu energy yang bagus untuk kita gain something. Then banyak kali juga saya buat projek dengan Loy, bukan semua berjaya, ada juga yang kaput, but every time I buat projek I will find Loy, dia macam kadang-kadang Loy pun selain daripada as a partner, Loy as a sifu also, dia banyak ajar saya jugalah. Every individual ada dia punya kelebihan ataupun dia punya kelemahan lah. Macam I my role, I spend more time dekat farm, jaga lembu. So I used to joke with Azmi, I say kadang-kadang I pun jealous yang dia dapat glamour punya kerja. Marketing punya semua senang punya, jual air liur dia punya kerja, you know. I jaga kandang, tolak terai-tai lembu. So these are the things. So I think everyone has got his own strength and weaknesses. So I think it's irrespective of religion ataupun race. I think this is very important. I think friendship is beyond that, you know. Syarikat bermula kecil ini berjaya menerima suntikan kerajaan melalui Khazanah Nasional dengan pegangan kepentingan 30%. Dengan perancangan besar syarikat ini, Loy dan Azmi memberi peluang kepada seorang lagi anak muda yang ketika itu seorang pelatih untuk menerajui ladang-ladang bagi Farm Fresh. So as a young Indian boy baru nak belajar farming, they actually gave me the opportunity to grow with the company. So actually from the start, sebagai sebuah keluarga dekat Farm Fresh, kita grow together, we learn the skills, we develop the farm. So daripada satu ladang, sekarang kita hampir 5 ladang dalam the group. These are all young interns, fresh graduate, join the company as a family with our bosses, Chinese, Indian, doesn't matter in Farm Fresh. Semua satu keluarga. Bermula kecil dengan 60 ekor lembu, kini Farm Fresh miliki lebih 8,500 ekor lembu di 4 ladangnya. Syarikat turut membina nama dengan satu ladang tenusu moden di Melbourne, Australia. Kita percaya bahawa Malaysian kalau kita bagi dia peluang dan ruang untuk dia membangun, and then we letakkan kita punya perbezaan dekat tepi, kita gatherkan kita punya kelebihan, I ingat we can do something better and good for the nation. All Malaysians should learn that we are all here together and we should actually work like a family like that. So to me, better Jacob is orang India ke Azmi, orang Melayu ke apa, it's not important to us, you know. I think we actually, you know, like more like a family. Pemerintah Farm Fresh kini telah mencatatkan pertumbuhan tinggi dengan penguasaan pasaran susu segar sekitar 40%, antara tertinggi di pasaran tempatan. Kumpulan ini berjaya meraih jualan lebih RM165 juta bagi pasaran tempatan dan lebih RM7.3 juta bagi pasaran ekspor di Singapura. Kisah penuh inspirasi syarikat Farm Fresh ini juga yang diterajui oleh Azmi, Loy dan juga Jacob harus dijadikan teladan. Perpaduan dan juga kesepakatan di antara semua kaum mampu menjamin keamanan dan juga keselamatan negara, tetapi juga memajukan ekonomi. Laporan Faiz Aizat Azali.